Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hanis Hamimi binti Hashim, bernombor matrik C19A0134. Pada hari ini, saya akan menceritakan serba sedikit tentang kuih tradisional yang terkenal di negeri Kelantan, iaitu akok. Akok biasanya dimakan sebagai sarapan pagi ataupun minum petang, atau boleh dijadikan juga sebagai pencuci mulut. Bagi menyediakan akok, kita memerlukan gula melaka yang dimasak bersama daun pandan, telur, santan dan dimasukkan ke dalam blender bersama sedikit garam, gula melaka, tepung gandum dan dikacau sebati sebelum diblend. Masukkan sedikit minyak ke dalam bekas acuan, kemudian masukkan acuan akok dan dibakar di dalam oven bersama suhu 180 darjah. Dah siap. Selamat mencuba. Saya akan memperkenalkan kuih tradisional negeri Perak. Asal usul kuih cecemek. Kita memerlukan 2 cawan tepung bulat, 1 sudu besar tepung gandum, sedikit garam, sedikit air dan 1 kotak santan, sedikit gula, pewarna dan bekas daripada daun pisang. Sebelum masukkan tepung bulat, tepung gandum, sedikit garam, sedikit air dan uli menjadi dough. Bahagikan 4 bekas, masukkan pewarna dan ketepikan. Kemudian masukkan 1 kotak santan dan sedikit garam. Kacau rata. Dough tadi dijadikan bentuk bulat dan susun di dalam acuan daun pisang tadi. Seterusnya, taburkan sedikit gula dan masukkan air santan. Dan kukus selama 40 minit. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afrina binti Ali Osman, nombor matrik C19B0013. Saya akan teruskan lagi dengan kuih tradisional Sabah, iaitu kuih cincin. Kuih cincin merupakan kuih tradisional masyarakat Melayu Brunei di Sabah dan ini merupakan makanan istimewa bagi kaum di Sabah. Kuih cincin ini diperbuat daripada gula nipah atau gula ampong, tepung beras, minyak masak, air dan gula melaka. Adunan ini akan dibentuk seperti bunga cincin sebelum dicelup dengan adunan tepung beras dan digoreng. Ia kemudiannya akan dicelup dalam adunan tepung beras sekali lagi sebelum digoreng kali kedua bagi menjadikannya rangup. Kini, kuih cincin merupakan sejenis kuih tradisional yang menjadi kebanggaan negeri Sabah di mana pelancong amat gemar untuk menikmati kuih tradisional ini. Ia juga mudah didapati di kawasan Kota Kinabalu dan beberapa lokasi lain. Sekian sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Auni Usna binti Ismail, C19A0058. Hari ini saya ingin menceritakan tentang makanan warisan di Kelantan, iaitu buah tanjung. Jom kita saksikan. Kuih bunga tanjung atau bunga tanjung merupakan sejenis kuih tradisional Melayu. Kuih ini popular di negeri Kelantan dan merupakan hidangan istimewa. Ia merupakan sejenis kuih yang dibuat menggunakan telur kuning bercampur tepung dan disira dalam air gula. Kuih bunga tanjung berbentuk titisan air dan berwarna kuning. Ia dibentuk dengan menggunakan acuan dan dibentuk menurut citarasa pembuatnya di dalam air gula. Baki putih telur yang digunakan biasanya digunakan bagi membuat kuih tali itik. Kuih buah tanjung lebih kepada kuih istimewa bagi majlis seperti majlis perkahwinan.